Hi guys, Kulumbai. I'm Mainaw Khakhlary. I'm new to the local scene. I'm new to the neighborhood. I'm new to the city. I'm from Jwnghani. Jwnghani, Khakhlary. Khakhlary, my name is. Khakhlary. I'm born in Pida. Jwnghani, Papa, you're from Pida. Papa, you're from Pida. Yeah. See, I'm from Pida. What's your name? Samo, I'm good. Bude bude macam siapa? Isteri abu awak tak nak dengan isteri abu awak? Isteri abu raih tak kau raih? Raihku sama isteri abu. Nah, anda sendiri. Nah, nah, aku betul betul fasih ni. Yeah, dia fasih nang. Mana yang ganti aku? Dengsi. Dengsi mana? Dengsi ni dia kusum fasih tu, na. Sebenarnya mahu sih kau lagi siapa? Di kain ini ni kau lagi siapa? Di kain ini kau lagi siapa? Nah, aku santi. Fokhriyaw di kah? Di kah kau lagi siapa? Di kah di kah? Di kah? Kau lagi cik kau ini. Besok hari Fokhriyaw, ujung ayuh pergi sana. Belok bayar kiuang. Belok belok dia ni aku tak. Belok Khakhlary belok thaya gue thaya nama zambi zambi. Ba. Ba aku mat pinu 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 pinu. Aku tu jenuh betul nengah. Aku tu jenuh betul nengah. Isim labu na buri isim. Isim labu na. Milam jake nengah. Ah milam jake. Nai aku tu. Milam jake nengah. Hantu. Siang buri aku neng. Hantu. Labu na. Nengah. Makam musnang. Simo labu hai. Neng kah puni mon mardang Khakhlary. Neng belok ya nama. Ya. Belok ya. Neng sih belok sedang. Nok. Neng sih ngom eklem bisu play bina. Ting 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 ting. Muka. Cao nih sih. Mana nih. Ayo. Samo. Rasanya neng lampu jinuan mon nakit ba. Kehilah. Dance lah sebab. Samo. Mana tangga sini bay? Oh, ni siapa yang beri jalan bay?
samo menjangan dinane kan ada sen. Ya, kate lanjut. Ku tok samo menta hap nang ngene kok. Paltisika. Ane nalai. Samo pisha pisha dar gelawa birat jadang ne. Samo so bodeng meun khna khona ma se lo lai ne. Silver na ma hne. Silver. Pasingo masih. No, no, no. Ini gini lagi sama ya. Seru banget. Bagaimana?
Mana apa pun sana. Ang, tangan deh, bintang. Kamu, ayah mana orang kenal kau benda so. Tang bater lang pasti kena jawab. Tangan deh, sungguh. Nai nai bumbu, bumbu nai kerencak. Nai, nungsa saya kira. Sama aku suruh kau langsung ni kita dengan mari negas ni. Kau negas ya. Beri bazar lah bang. Tini langsirkan mazun saya bermin tilar eh. Tengok ni mazun. Songkri mazun dah ikut tengah mata tengah songkri mazun jangan nak lepas ini. Cukup mana ini? Letra. Cukup. Balikin sih. Pisang sahun dia. Oi, pedi sahun mohon. Masih ini. Tamam jangan gas nombi sih sih dibukin dale. Kena kena kibra ni jangan. Cuma jangan dorong mati. Bye bye. No.